Hai, Assalamualaikum. Seperti saya kenal tadi tak pakai mask. Ni sempena PKP ni saya pakai mask lah. Supaya bila saya upload video ni kat Facebook nanti keluar memori. So saya tahu masa saya admit ni besok zaman PKP. Kan, zaman PKP rare tu zaman sekarang ni. Okay. So lagi sekali saya nak share sikit lah. First, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua ahli keluarga, kawan-kawan, sahabat handai, rakan-rakan FB, Instagram, dan juga utama sekali adalah kepada klien-klien saya di luar sana. Sebelum ni saya yang selalu wish you all doakan yang baik-baik. So semoga cepat sembuh. Tapi kali ni anda semua yang mendoakan saya agar cepat sembuh. Alhamdulillah. Thank you semua. Okay. So sekarang saya nak share sikit lah. Since saya seorang ejen pun saya nak share, which is saya pun bukan kebal daripada segala penyakit yang diduga Tuhan. Tapi setakat ni Alhamdulillah lah, saya masih berdaya lagi kan. Tak ada mungkin tak ada isu besar. So whatsoever nanti tunggulah keputusannya yang selanjutnya. But at this moment saya kekal sihat. InsyaAllah saya kena terus sihat untuk menjaga klien-klien saya di luar sana. Okay. So pada yang belum mengenali saya adalah Sis Apai Takaful atau Fairul Aini. Okay. Ini saya punya agent card. Dan okay. So anything boleh contact saya lah sambil saya promote tu kan. Okay, tak apa. Okay. So saya nak share sikit yang mana Alhamdulillah whatsoever dugaan kalau dari segi sakit ke ataupun anything. So this is first time. Saya rasa ramai yang kawan-kawan saya ke apa agak terkejut lah juga sebab katanya diorang memang kenal saya ni selalunya sihat walafiat dan agresif. But segala dugaan penyakit tu adalah datang pada Allah. Kita tak boleh mengelakkannya. But then saya okey, saya redha dan saya juga agak tenang. Tak ada risau ke apa-apa sangat, cuma bertawakal je pada Tuhan yang selebih je kan. Cuma kat sini saya rasa physically saya rasa tenang because saya dah readykan semua segala protection untuk kos segala perubatan, rawatan dan juga income protection whatever semualah dah ready kan. So saya menghadapinya dengan tenang lah. So kat sini saya nak tunjuk saya masuk KPJ Seremban ni dengan menggunakan medical card saya yang ni. Okay. Okay, medical card ni adalah Health and Risk Takaful, Health and Risk plus Vital, yang mana ini dari Perbeksian Takaful. Alhamdulillah, Allah pun mudahkan segala urusan saya semua. Even saya dapat GL pun sekejap je. So bergantung kepada kita punya urusan. So far klien-klien saya pun tak lambat sangat lah. Okay, so macam saya sendiri experience, saya punya GL sekejap je. Dalam berapa minit saja, dalam 20 minit ke apa kan. Cuma saya tak terus admit sebab dekat KPJ ni sepatutnya saya admit hari Jumaat hari tu. Tapi KPJ punya SOP adalah saya kena melalui COVID test dulu. COVID test tu COVID test tu sebab zaman PKP ni memang KPJ jaga nak pastikan pasien dia semua bebas daripada COVID. Okay. Alhamdulillah secara tak langsung saya dapat buat COVID test. Suspend juga nak tunggu result pada COVID tu kan. So dapat dalam 24 hours. KPJ pun tak mahal sangat. Alhamdulillah 300 je saya punya COVID test. Nanti saya check macam mana cover ke tak untuk proses saya punya medical card. But then it's okay. Benda tu tak ada masalah bagi saya. So this one saya sekarang ni tak guna medical card yang mahal-mahal pun. This is the minimum one, but coverage dia pun tinggi. Okay. So dengan Smart Saver dan nilai RM200 ni saya dapat bilik single.
dapat bilik single. So suppose kalau bukan musim PKP ni, husband saya dah duduk sebelah dah, mak saya ke apa ke, dia dah melepak kat sini jaga saya dah. Tapi sebab PKP ni, saya pun tak galakkan diorang teman. And then prosedur untuk waktu PKP ni tak perlu ada pelawat lah. But saya tak kisah, Alhamdulillah, tanpa pelawat pun nurse-nurse dekat KPJ Seremban ni pun memang baik-baik belaka, yang sentiasa jaga saya. Even saya masuk toilet pun, saya rasa saya okey je, memang tak ada isu besar pun. Tapi dia orang jaga saya sampai saya nak pergi toilet, buang air pun dia orang masuk dalam tu teman saya. So saya rasa wow, this is benda yang kita yang tengah sakit sangat menenangkan kita, melegakan kita. So that is different lah kalau kita masuk private hospital, okay. So ni kad saya yang sedia ada, okay. Alhamdulillah, thank you Probation Takaful. Walaupun saya ejen anda, tapi saya tetap sebagai klien anda. Jadi saya sangat memahami macam mana nak guna medical card yang baik, okay. So and then saya nak share kat sini, saya tak adalah macam sakit tu saya cemas ke apa, tak. Because of saya tahu all the coverage dan protection saya semua cukup. Bukan sahaja medical card, but termasuk saya punya income protection semua dah ready, okay. So kerana itulah kelebihan persediaan awal, kita sediakan protection. Saya tak cakap medical card ni adalah kebal untuk dari segala penyakit, tak pernah cakap. Dan ejen pun tahu, siapa-siapa pun tahu, even company saya pun tahu, kita tak boleh elak daripada segala dugaan. Dan dengan adanya medical card atau perlindungan insurans, itu bukan bermakna kita kebal, okay. So saya nak bagi tahu kat sini, ia adalah protection. Dan benda tu sangat diperlukan bila kita betul-betul memerlukan, okay. That's why yang saya cakap tadi, walaupun saya diduga ataupun saya punya klien-klien di luar sana diduga, tapi Alhamdulillah mereka kekal tenang kerana mereka telah sediakan protection dengan seawalnya, okay. So saya nak bagi tahu, walaupun saya punya medical card ni untuk waktu sekarang ni dah sangat relevan dan mencukupi, tapi saya tetap menggunakan second medical card. Okay, this is my second medical card. Medical card saya ni Health and Risk Protector. Okay, kenapa saya ada second medical card? Sebab biasalah kan, kami ejen, bukan saya je, kami ejen yang mana awareness sangat tinggi. Okay, sebelum saya jadi ejen pun saya dah menjadi klien kepada Prudential. So awareness kita orang ni memang dah tinggi dah pun. Ada cukup ke tak cukup ke, itu belakang kira. Tapi bila awareness dah tinggi, protection is come first, okay. Jadi ni dah mencukupi, which is dengan kredit limit saya 1 tahun 100,000. Tapi bila saya andai kata, tak nak cakap lah kan, kita nak doa baik-baik, tapi saya bagi tahulah, jikalau medical card ni, jikalau saya didiagnose apa sahaja kanser, sakit jantung dan kegagalan buah pinggang, Prudential BXN Takaful akan top up saya double. So kredit limit saya yang 100,000 tu akan jadi 200,000, okay. So kenapa saya tambah yang ni? Yang ni saya baru tambah juga, Alhamdulillah. Setelah yang ni Prudential dah withdraw, sebab ni sangat bagus tau. Harga pun cun. Tapi kenapa Prudential withdraw produk ni? Because of nowadays kita punya medical cost sangat tinggi, medical inflation semua sangat tinggi. So mungkin for the future 100,000 dah tak cukup dah untuk zaman kita kat Malaysia ni, ataupun nak buat apa-apa kos rawatan overseas. 100,000 setahun tu dah tak cukup dah, okay. So kat sini kenapa saya tambah? Because saya punya kad ni adalah limit dia setahun 1 juta. Setahun 1 juta. Saya still dengan medical, saya still dengan dengan coverage yang paling relevan. Sebab medical card Prudential BXN Takaful tak ada yang rendah-rendah punya. Dia punya semua mostly paling murah pun tetap tinggi coverage dia, okay. So tinggal, tapi memandangkan saya dah ada first medical card saya,
dengan 100,000 satu tahun. Jadi saya tambah ni, which is saya buat deductible. So yang ni saya sarankan kepada anda di luar sana yang dah ada medical card, tapi mungkin anda menghadapi medical card yang limit tak cukup, lepas tu nak upgrade pun mahal. So tak ada salahnya kita tambah medical card. This is dia panggil second medical card lah, which is saya ada 100,000 satu tahun dengan top up second medical card, just in case kalau 100,000 saya ni setahun tak mencukupi, mungkin ada kes-kes isu sakit yang berat-berat, yang besar-besar, memerlukan beberapa kali operation, mungkin tak cukup. Dan walaupun dapat double up, tapi hanya untuk 3 penyakit pun mungkin waktu tu saya tak cukup. So saya automatically limit sini habis untuk 1 tahun, saya terus boleh guna medical card yang ni. Okay, health protector, which is ni terus pergi 1 juta 1 tahun. Alright, bilik saya buat sama, smart saver. So kenapa smart saver? Sebab kita ni kalau sakit bukan tiap-tiap hari masuk hospital, bukan tiap-tiap bulan masuk hospital. Jadi kenapa kita perlu bayar lebih untuk benda yang kita boleh kontrol. Okay, alright, so kat sini saya punya high deductible 75,000. Okay, 75,000 because of since medical card saya ni exceed je 75,000. Contoh untuk sekali untuk rawatan tahun tu, bila exceed je 75,000, walaupun saya ada 1,000, saya punya kad ini dah ready untuk digunakan. Okay, walaupun ni ada sampai 1,000, tapi kad saya ni dah been prepared. Dia dah exceed je 75,000, saya terus boleh guna kad ni. Okay, itu jikalau ada kes-kes yang besar lah. So far untuk waktu zaman sekarang ni masih mencukupi this one. Tapi for the future, another 5 years, another 10 years, we don't know berapa kos rawatan kita waktu tu. That's why saya sangat memerlukan kad ini. Okay, kita bagi contoh macam ni je lah. Apa tu? Panadol, okay. Zaman saya zaman kecil, lepas tu saya zaman sekolah rendah, zaman saya sekolah menengah, sampai saya bekerja, remaja semua, kos ubat Panadol yang dulu satu papan 80 sen, sekarang you all sendiri pun dah tahu dah harga Panadol sekarang berapa. Kan? Itu membuktikan itu adalah medical inflation namanya. Sebab lagi lama akan datang, zaman kita ni lagi berubah, kos-kos rawatan semua akan tinggi. That's why siapa yang memang berkemampuan, jangan teragak-agak untuk review anda punya polisi, medical limit, dan cek dengan ejen-ejen anda. Dan boleh review juga, walaupun ejen anda mungkin tak dapat dihubungi ke apa ke. Untuk kawan-kawan saya, orang-orang keliling saya, boleh review your medical card and policy, dan income protection semua, income replacement, boleh review polisi dengan saya. Okay, tak ada masalah pun. Saya akan bagi free service. Okay, walaupun tak buat dengan saya boleh advise anda, jikalau anda paling dekat dengan saya lah. Okay, mungkin ejen anda jauh ke apa kan, tak ada masalah. Jadinya at least medical card saya ni lifetime dia, dia punya medical card limit 1 tahun ni 1 juta. Mungkin kira insyaAllah boleh bertahan lagi lama lah, untuk another 5 years to 10 years. Okay, setakat ini Alhamdulillah. That's why saya buat penyediaan awal, sebab semasa saya sihat lagi, saya prepare awal-awal. Sebab kita tak tahu akan datang. Contohnya lah macam sekarang ni, tiba-tiba saya belum didiagnose lagi untuk apa-apa penyakit, tapi dah ada simptom-simptom yang kira yang kita rasa, yang saya rasa macam susah hati juga. Tapi at least saya tenang menghadapinya, sebab saya tahu saya dah siapkan semua protection. Okay, so after this, if saya nak tambah medical card saya lagi ke apa benda ke, dia akan jadi susah, because of suddenly saya dah dapat certain issue dari segi health condition saya. So Alhamdulillah, saya dah siapkan semua everything awal-awal. So kepada anda di luar sana yang belum ada medical card, ataupun medical card anda yang mungkin 50,000, 60,000, terutama sekali yang below 100,000, mungkin anda boleh
buka minda, buka hati, cek betul-betul polisi, cek dengan ejen anda, cek dengan rakan-rakan anda yang mana ejen yang boleh bagi advice kepada you, which is tak guna anda bayar medical card you every month, tapi hakikatnya by the time you nak guna besok, limit tak cukup ataupun dah tak relevan masa you nak gunakan besok. Okay, so sekian, terima kasih. Itu je saya nak share, memandangkan saya sendiri yang warded juga, saya sendiri yang mengalami simptom-simptom daripada macam apa, health condition saya not so good juga. Okay, manusia bukan kebal. Saya amalkan hidup sihat dan saya sangat sihat. Even family dan kawan-kawan saya tahu saya sangat agresif semua. Tapi we never know, kita tak pernah tahu akan datang kita punya keselamatan, kita punya kesihatan macam mana. Okey, anak-anak zaman sekarang ni lifestyle kita semua berubah. Jadi sediakan perlindungan diri sebelum terlambat. Alright. Jadi alhamdulillah saya boleh cakap kali ni because saya dah nak discharge kejap lagi. InsyaAllah doakan yang baik-baik untuk saya, sebab saya perlu terus kekal sihat untuk menjaga ibu bapa saya, klien saya, mereka sangat memerlukan saya. Okey, hopefully dengan asbabnya saya menjaga mereka, Tuhan pun menjaga saya. InsyaAllah, alhamdulillah, saya diberi kesempatan. Dalam keadaan sihat, saya dah sediakan segala perlindungan. So bila kita dah usaha, selebihnya baru kita tawakal. Okay, bukan tawakal tanpa usaha. So this is part of my usaha untuk diri saya. After this, baru saya tawakal. Betul tak? Bukan tak bertawakal daripada awal. I mean, this is part. Tuhan dah kata dah, usaha dan tawakal. Okey, bukan tawakal je tanpa usaha. Okey, alright. So terima kasih kepada semua yang sudi dengar sharing saya. Alhamdulillah, saya doakan anda semua sihat-sihat